baca sabun. Jangan lupa subscribe YouTube saya, Amani Zahira. Okey. Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Itu bersini buat satu di Malaysia. Okay, hari ni kita nak buat eksperimen. Kawan-kawan kan saya buat tanya mana video baru, mana video baru. Kak Ista pun ramai yang tanya. Inilah dia video baru. Ha, Amani nak buat eksperimen lagi. Macam hari tu Coca-Cola dengan Mentos. Siapa yang dah tengok video ni, komen kat bawah. Amani dah tengok. Okey, yang tengok tu jangan lupa subscribe sekali tau. Yang belum subscribe tu lah. Ni nampak tak butang subscribe kat bawah ni? Tolong tekan dan tekan loceng kecil kat situ biar dapat tahu aku semua video baru. Eh, kakak mana ayah? Sekejap, Zahira panggil ayah. Ayah, oh ayah. Ayah buat tengah Amani. Potong tebu ke? Amani duduk macam ni, Amani tu dah pinggir. Ada apa? Ayah kata nak ajak buat eksperimen lada ni jadi kuman. Oh, macam ni. Kalau nak sangat buat eksperimen ni, first sekali kena ada apa? Kita kena ada air. Ada air biasa, air sinki. Okey. Amani? Lepas tu kita kena ada lada hitam. Lada putih lah. Lada putih. Betul? Bahan ketiga kita kena ada sabun. Dan bahan keempat, kita kena ada bowl. Bowl. Okey, tak. Okey, macam ni. Tapi tak boleh guna pinggir lah. Okey, sekarang ayah ajar Zahira dulu yang buat eh. Okey. Mula-mula kita letak air dulu. Letak air dulu. Letak air. Okey. Semua. Tak semua. Okey, langkah kedua Zahira yang suruh letak lada putih. Okey, lada putih. Okey. Lada putih kita letak. Keliling. Kita letak sebanyak yang mungkin. Banyak-banyak. Okey. Lagi tak cukup tu. Lagi? Kena bagi banyak kali kuman ni. Tak payah ketuk sangat. Dah. Okey, sekarang tutup. Sekarang ni, cuba kakak. Dah cukup dah tu? Cukup. Okey, sekarang ni cuba kakak letak. Letak tangan dulu. Letak tangan dulu. Tangan kalau tak ada sabun, tengok eh. Dia tak bergerak tau. Tengok eh, nanti eh. Kita dah letak sabun ni. Nampak ni sabun. Sikit je. Kita letak sikit je. Okey, kawan-kawan kira. Satu. Sampai lima. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Sangat tu. Satu, dua, tiga sudah. Dua, tiga. Nampak jadi apa? Nampak macam kuman tu lari. Jadi, okey bagi naik. Maknanya sabun tu boleh hilangkan kuman. Jadi kalau mandi kena pakai? Sabun. Kalau tak pakai sabun jadi? Busuk. Jadi macam tadilah bila letak je kuman tak lari. Nampak ni. Ha, pesan dekat kawan-kawan. Kawan-kawan jangan lupa pakai sabun tau waktu mandi jap. Okey dah cukup. Sekarang Amani ni pula, Amani pula. Okey sekarang Amani punya turn. Okey, sekarang Amani tisu, ikut ayah. Tisu. Kita pergi ambil air. Jom. Tadi turn Amani sekarang. Tadi turn Zahira. Sekarang turn Amani pula. Okey, kalau turn Amani, Amani duduk tengah pula. Amani. Amani, kata apa pula kalau mandi kena pakai? Sabun. Kalau tak pakai sabun, jadi macam? Busuk. Kuman tu tak lah. Tak lari. Ha, cepat. Sekarang first kali. Kita letak air. Tak. Okey, cukup. Berat insaw ni. Lepas tu, yang kedua kita kena letak lada putih. Lada putih ni ibarat kuman. Kuman. Contoh, nak bagi contoh, jadi contoh kuman lah. Tak sekeliling. Kawan-kawan, lada putih ni ibarat kuman. Contoh-contoh je. Kita kena letak banyak-banyak sekeliling. Kita kena letak sekeliling. Dah ke? Jadi ni ibarat kulit kita. Ha? Dalam dekat kulit kita ada kuman. Ibaratlah air ni kulit kita. Lepas tu lada putih ni kuman. Okay, dah cukup. Dah. So sekarang ni contohnya Amani nak mandi.
Bukan, contohnya sekarang nak basuh tangan. Basuh tangan. Nak basuh tangan. Lepas tu Amani, okay. Amani cuba letak tangan dulu biasa. Cuba letak tangan. Kalau tak pakai sabun jadi apa? Kuman tu lari tak lari? Tak kan? Kuman tak cuba lari. Letak sabun. Jadi okay. Sekarang ni kita kalau mandi ke? Kalau nak nak makan kena tak sah? Tangan. Pakai sabun. Nana sekarang ni ada banyak virus sebab orang makin bertambah. Jadi lagi ramai banyak kuman. Kuman pun bertambah. Dengar sebab dia beranak-anak. Okey, jadi nak. Okey, kita nak try. Kita mula-mula kita kena letak. Ui, banyak. Letak sabun. Apa nanti cuci terus. Lepas tu kita dah letak sabun. Tengok ni sabun. Satu. Okey. Jangan bagi kuman dulu. Tiga. Empat. Satu, dua, tiga je. Tak payah satu sampai lima. Wah. Satu. Dua. Tiga. Letak. Wah, dia lari. Dia lari. Letak sini pula. Sini. Situ. Tak lari. Kena letak lagi sabun. Dia lari lagi sekali. Banyaknya. Kasi sini. Tak lari sebab dia dah tinggal sikit. Jadi apa kesimpulan dia? Cukup dah tu. Jadi apa kesimpulan dia Zahira? Kesimpulan dia, kena cuci tangan selalu dengan mandi pakai sabun selalu. Tengok Amani ni pakai sampai tumpah. Jadi ini eksperimen pertama. Dah dapat belajar? Dah. Ya. Selalu Zahira tahu sebab Zahira selalu tengok kat TikTok. Orang ramai buat macam ni. Okey. Jadi Amani nak mandi pakai sabun ke tak nak? Nak. Kalau tak pakai nanti jadi apa? Okey. Nanti kalau tak pakai nanti kulit kita ada banyak virus. Lagi-lagi baby. Haa. Macam Aisyah Adam. Okey, sekarang ni eksperimen pertama dah siap. Sekarang ni kita nak buat eksperimen kedua. Kedua. Kedua macam mana? Okey, eksperimen pertama tadi dah jadi. Tadi kita buat lada tu sebagai contoh untuk kuman. Dan kita letak sabun kat tangan, lepas tu kita letak kat sini. Lepas tu nanti hilang. Okey, sekarang eksperimen kedua. Eksperimen kedua kita nak buat, kita kena ada bahan dia. Pertama kita kena ada cuka. Dekat sikit lah kamera. Okey, cuka. Bahan kedua kita kan ada bekas yang ada lubang macam ni. Tak perlu lubang sini ya buka. Perlu lubang eh? Haa, lubang tak perlu. Kecil macam ni je. Okey. Bahan ketiga kita kena ada berus. Tak kisahlah berus mana-mana. Okey. Okey. Yang keempat kita kena ada watercolor. Yang kelima kita kena ada soda bicarbonate. Okey, lepas tu yang ke ni yang ke enam kita kena ada mangkuk. Okey, mangkuk ni supaya dia tak nak melimpah keluar. Okey, yang pertama ayah tunjuk. Ayah mulakan langkah pertama, nanti Amani sambung dengan Zahira. Amani, cuka ni kena letak dalam ni sikit-sikitlah. Tak ada guna sudulah. Ha, nanti ayah buat. Okey, Amani. Seorang-seorang buat tau. Okay. Sekarang kakak buat. Okey, ni ayah letak sini. Yang pertama letak ni. Lepas tu letak cuka. Cuka ni kita letak. Kita kena letak cuka dalam dia. Kita kena letak separuh sahaja. Separuh je. Okey. Cukup. Sekarang bau ni macam gam. Cuka ni bau macam gam. Memanglah tapi mas. Jadi jangan bau. Bahaya. Manis. Okay. Sekarang ni Zahira ambil watercolor Zahira. Kali Zahira warna? Merah. Merah. Okey, ayah ambil warna merah ni sebab dia tak boleh. Ni, nanti dia tak boleh. Tak boleh inilah. Letak tu. Jadi kita kena tuang macam ni. Sikit je. Celup dalam tu, celup. Tak boleh celup. Tak boleh celup. Kita kacau dia dulu. Kacau terus. Okey. Okay. Kita kacau. Okey. Apa ni ambil tisu kat belakang lari? Tisu? Aduh. Okey. Sekarang ni. Tadi langkah pertama kita dah letak cuka. Kawan ibu bapa kena ada sekali tau. Okey, sekarang kawan-kawan Zahira tahu ayah nak buat apa? Ayah nak letak soda bicarbonate, lepas tu dia keluar macam foam kan? Ya ke? Okey, sekarang ni kakak letak. Cuba try, cuba try lagi. Sekarang ni kakak letak, letak satu soda bicarbonate. Penuhkan. Okey. Kita penuhkan apa? Penuhkan soda bicarbonate, tapi jangan kena sangatlah. Kalau korang dah pernah guna tu bolehlah. Ok,
Okey. Kawan-kawan, kawan-kawan ready tak? Zahira nak letak soda bikarbonat ni dalam air ni. Ready. Ready tak? Ready. Jangan lupa subscribe dulu tau. Okey, Aman dah subscribe. Dua, tiga. Laju-laju. Laju. Wow. Wow. Kau sikit. Nampak tak dia jadi apa? Zahira dah agak dah. Dia masih keluar foam macam sabun. Zahira dah agak dah. Jangan bau Amani. Bahaya. Seronok tak Amani? Seronok kan? Cukup jadi kecil. Cuba tambah lagi tepi-tepi ni. Tak payah. Sekarang. Nanti tak jadi macam Coca-Cola ni tu. Seronok tak Amani? Seronok. Sekarang giliran Amani. Okay, sekarang ni Zahira dan Amani. Okay, Amani sekarang ni saya nak cuci ni dulu. Amani tunggu sini, tutup sini dulu. Saya nak cuci kejap. Kawan-kawan, tadi saya dah punya turn. Sekarang Amani punya turn pula. Okay, sekarang ni. Sekarang, okay, turn Amani cakap. Okay, sekarang turn Amani nak letak cuka. Letak tengah-tengah. Okay, letak. Letak tengah-tengah eh. Zahira, ayah tolong letakkan. Mari jangan bau. Okay. Okay, kalau letak banyak sikit masih tunggu lagi. Soda bikarbonat ni masih kena tambah lagi banyak. Banyak lagi. Okay, lepas tu kita nak letak warna. Okay, sini letak warna. Nanti tumpah kalau tak dia tolong. Okay. Eh, kena tolong. Eh, tepi-tepi lagi. Warna. Macam kah? Keras dah. Ha, letak banyak-banyak. Tak lagi, tak lagi. Okay. Warna biru apa ini? Rupa jadi warna ketik. Okay, ini jadi warna biru. Jadi nama jadi ketik. Okay, sekarang Amani dah ready belum? Ready. Okay. Boleh jadi. Lepas tu langkah seterusnya Amani buat apa? Letak. Letak dua sudu mana nanti jadi utuh. Tak payah, letak satu sudu je terus masukkan. Tak banyak, letak banyak tau. Letak betul-betul tengah-tengah ni. Okay. One, two, jadi three. Jadi warna merah. And action. Tangan Amani. Jadi apa tu? Bau petak. Tengok bau, tengok tu. Wow. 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 Nampak tak asap dia tu? Nampak. Jangan pegang. Wah, ada asap lah nampak. Ada asap. Okay. Jadi hilang lah. Macam mana, seronok? Seronok. Okay, sekarang. Ila eksperimen terakhir. Sekejap. Nak buat lagi? Cuba tambah warna. Mesti dia warna purple. Okay, jumpa okay, lagi. Jadi warna purple pula tambah. Okay, tak apa. Sekarang ni ayah punya turn pula. Ayah punya turn. Okay, sekarang turn ayah pula. Banyak tau. Ayah. Boleh tak banyak? Okay, letak boleh. Banyak nanti dia nak jadi tinggi. Okay. Cuka tu banyak. Okay, lepas tu soda bikarbonat pun kena letak banyak. Tak banyak. Cuba campur warna. Campur warna jadi warna purple. Saya buat warna merah lah. Ayah buat warna kosong pun boleh juga kan? Warna kosong dia tak cantik sangat. Cantik sangat. Okey, ayah letak warna. Okey. Okey, dah campur. Dah letak colour. Okey, sekarang ayah nak letak soda bikarbonat pula. Bagi dia larut dulu. Okey. Banyak. Tak payah sebab je nak tengok. Cuka ni ada banyak. 1 2 3. 1 2 3. Tengok tu nanti dia terbang itu. Ha, nampak tu. Ha. Sekejap. Ha? Buih je yang ada. Tak tinggi macam Zahira punya tu tadi. Alah. Sebab ayah tak letak banyak. Ayah letak banyak lagi.
Zoo. Wah, cuba tambah, tambah lagi. Tambah lagi, tambah lagi. Tambah lagi, tambah lagi. Nak tambah, nak tambah, nak tambah. Tambah, tambah. Lepas tu Amani pula. Tambah. Okey, Amani pula, bagi Amani pula. Zahira, bagi Amani. Wah, wah, macam apa? Macam gunung. Macam gunung berapi. Berapi. Wah. Habis dah, dia punya cukup tidak habis. Okey, dah habis. Buat lagi ya? Dah. Buat lagi? Nak buat lagi? Tak boleh, dia sekali je. Nak buat lagi cuci? Tak payah. Campur warna jadi warna purple. Malok lah. Cuba buat tak ada warna. Tak ada warna? Biarlah. Okey, sekarang ni. Habiskan satu ni pun tak apa. Nanti ayah cuci. Ayah tak cuka. Zahira letak colour. Kita Zahira dengan Amani tak letak soda biru pun. Okey. Tak semualah. Kan? Okey, sekarang ni letak cuka dulu. Mana sikit, mana sikit. Okey. Okay. Zahira letak dulu. Okey, Zahira letak dulu. Okey dah. Stand by 1 2 3. Amani pula. Skup. Amani pula. Bagi Amani pula. Amani tak taruh semua. Ha tu cepat. Cantik tu. Ha lagi cantik. Lagi letak lagi Amani. Letak semua, letak semua, letak semua. Kat letak dalam buku tu daripada kucu. Oh. Dah dah tepi. Dah hilang. Sekejap je. Pegang. Kawan-kawan seronok tak eksperimen ni? Seronok kan? Seronok. Memang seronok sangat. Jangan lupa subscribe. Like. Comment. Share. Follow Instagram. Follow Facebook. Saya Allah. Saya Nabi. Saya Ayah. Saya Iwa. Saya Syarisha. Saya Adam. Saya semua. Iwa, lu tu nak jaga Adam. Jangan lupa subscribe.